Sawadeekah, bertemu kembali di channel saya, Prida Family. Apa khabar kawan-kawan semua? Hari ini saya nak share dengan kawan-kawan cara saya simpan durian segar untuk makan selepas musim durian ya. Durian yang tak habis dimakan, buka dan masukkan dalam bekas ya. Kawan-kawan, asingkan biji durian dengan isi durian. Dah pun siap, saya asingkan isi dengan biji durian ni. Seterusnya, saya masukkan isi durian ini ke dalam plastik. Satu plastik, satu cawan. Senang untuk saya nak guna nanti kan. Saya sukat siap-siap. Kawan-kawan boleh masukkan ikut sukatan kawan-kawan sendiri ya. Nak masuk banyak mana pun. Tapi untuk saya masuk satu cawan, satu cawan. Senang nanti saya nak buat menu seterusnya. Macam nak buat seri muka durian. Nak buat kuah durian untuk roti jala kan, ikutlah. Kawan-kawan nak lebih daripada satu cawan pun boleh, satu plastik. Itu ikut kegunaan masing-masing. Sudah siap masuk dalam plastik, kawan-kawan tekan-tekan, lepe-lepekan supaya sama rata kan. Bila dah siap lepe-lepekan tu, saya akan sealkan plastik. Kalau kawan-kawan tak ada mesin seal, kawan-kawan boleh guna tape atau stapler. Tutup dan staplerkan. Dah siap di seal, kawan-kawan double check ya. Seal tu seal elok ke tak. Kalau dah seal elok, dah boleh lipat, letak lepe macam tu. Okey, dah dua-dua pun dah elok. Okey, susun macam ni. Susun. Biar lepe-lepe sebab nanti kita nak simpan tu senang. Dia tak makan ruang kan di dalam tempat yang kita nak simpan nanti. Setelah siap di seal, durian tadi kawan-kawan masuk dalam peti beku. Ini adalah durian yang saya bekukan. Durian segar tadi tu kan yang saya seal tu. Saya dah bekukan, dah keras dah. Dah memang dah keras dah. Itu yang saya kata lepe-lepe kan senang. Tak makan ruang kan. Boleh masuk banyak lagi benda. Boleh simpan lama nanti bila lepas musim durian, kita boleh buat macam-macam menu durian eh. Kita ada dua pack. Satu cawan, satu pack. Kalau nanti ada lebihan durian lagi, saya akan simpan lagi. Kawan-kawan boleh try. Kalau nak buat macam ni. Ini dia akan keras. Sebelum nak guna, kawan-kawan boleh defrost kan. Letak nyah beku kan. Lepas tu terus guna. Kawan-kawan boleh simpan lama. Dalam setengah tahun, 4-5 bulan